KPM. La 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 la. Okey ke? Aduh, cikgu. Licinnya lantai saya ni, cikgu. Saya baru jemuk lantai tadi. Kan dah ada dah papan tanda kat sini. Oh, papan tanda ni ada maksudlah rupanya, cikgu. Ya, sebab tu kita kena peka dan patuhi apa yang dah diberitahu agar kita dapat mengelakkan kemalangan yang boleh berlaku. Alamak. Aduh, sakit kaki saya, cikgu. Tersadur lantai licin ni. Maksudnya, cikgu, semua papan tanda ni ini yang cikgu nak ajarkan kepada saya dan juga mereka di rumah. Ya, betul. Wah, menariknya. Okey, adik-adik, tapi sebelum itu kan, cikgu Aisyah ni dari sekolah mana ya? Jom kita saksikan terlebih dahulu profil cikgu Aisyah. Didik TV KPM, sekarang kita berada di jam kedua, tiga, keempat petang. Masih lagi bersama dengan saya, Syamira Nazir dan juga Cikgu Aisyah. Hari ini kita nak belajar subjek reka bentuk dan teknologi di mana topiknya ialah amalan keselamatan untuk murid-murid tahap 2. Cikgu, saya dah terjatuh tadi sebab lantai licin. Dan macam cikgu kata, inilah yang cikgu nak terangkan untuk hari ini kan cikgu, selama satu jam ni. Tapi sebelum tu kan cikgu, mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Cikgu dari sekolah mana? Dengarnya cikgu ni merupakan seorang guru akademik. Ya, saya boleh panggil saya Cikgu Aisyah ataupun Aisyah Sensei. Okey, saya mengajar di sekolah Putrajaya Presiden 11-3. Cikgu Aisyah ataupun lebih mesra siapa Cikgu Aisyah Sensei? Aisyah Sensei. Ya, murid-murid saya panggil nama tu. Lebih mudah dan rasa macam special sikit kan. Ya, boleh. Okey cikgu, tapi apa-apa pun sebelum tu cikgu, walaupun tadi cikgu dah mop kan, ada sanitize juga. Kita pun kena sanitize tangan kita. Betul. Silakan cikgu. Saya sanitize dulu. Silakan. Kemudian saya pula. Baik. Ya. Okey, cikgu. Dekat depan ni kan cikgu, saya nampak ada banyak sangat papan-papan tanda cikgu. Ada yang saya faham, ada yang saya macam kurang jelas. Sebelum tu, Mira tahu tak apa maksud papan-papan tanda ni? Papan-papan tanda. Maksudnya cikgu, umum dia. Maksudnya umum dia. Mungkin dia nak bagi isyarat kot cikgu. Ya, betul. Dia nak bagi tahu kita lambang ataupun pernyataan ataupun peringatan untuk kita untuk mengelakkan kita berlakunya benda-benda yang tidak diingini, contohnya kemalangan. Sebab itulah papan-papan tanda ni diciptakan. Bukan saja-saja letak. Bukan saja-saja, bukan hiasan, Mira. Okey, baik-baik. Paul dekat depan ni pun ada banyak juga cikgu. Jadi mungkin ada yang cikgu nak terangkan terlebih dahulu? Ya. So boleh kita ke depan, Mira? Okey, cikgu nak ke depan? Ya, sebab saya nak suruh Mira sendiri yang susun mana-mana yang Mira tahu dan mana yang tak tahu, saya akan sambung. Wah, menarik. Boleh? Silakan cikgu. Alright, jom kita ke depan. Hati-hati cikgu. Boleh. Saya pun turun ke sini. Okey, saya akan bagi tag dekat Mira. Beberapa tag. Kalau Mira tengok sendiri apa-apa tanda yang ditunjukkan ni. Okey, yang mana yang Mira rasa tahu? Yang saya rasa tahu sekejap cikgu. Saya letak di depan sikit supaya murid-murid di rumah boleh melihat dengan jelas. Terima kasih cikgu. Kat tangan saya ni cikgu. Ini yang menyebabkan saya tergelincir tadi. Tergelincir sebabkan lantai licin. Lantai licin, betul. So di mana papan tanda yang Mira rasa yang menunjukkan awas lantai licin? Sudah semestinya inilah. Ya, betul. Letakkan di sini, di situ. Ya, betul. Okey, seterusnya? Seterusnya, sentiasa menjaga kebersihan. Ya, mana yang menjaga kebersihan tu? Lalunya kebersihan ni berkait dengan apa? Kalau kebersihan mesti ada kaitan dengan macam ada tong sampah kan cikgu? Betul. Okay, mana simbol yang ada kaitan dengan tong sampah? Tong sampah di sini cikgu. Ya, betul. Saya letak di sini. Oh ya. Yeah. Okey, seterusnya. Seterusnya ialah boleh.
Licin sikit saya tak kata saya buat. Okey, laluan keluar semasa kecemasan. Ha, di mana laluan keluar semasa kecemasan? Agak-agak di mana? Kalau keluar. Yeah. Kalau keluar. Mesti ada yang tanda lari tu sebab kecemasan. Mana? Yang mana? Di sana, cikgu. Di sebelah, yeah, cikgu. Boleh saya tolong letakkan? Terima kasih, cikgu. Yeah. Okey, seterusnya, boleh saya teka pada Mira. Mm-mm. Kawasan berkumpul apabila berlaku kecemasan. Kawasan berkumpul? Agak-agak yang mana satu, ya? Kalau berkumpul, mesti ramai-ramai orang ke, cikgu? Yes, di sini. Betul. Boleh tolong cikgu letakkan? Okey. Alright, cikgu. Terima kasih. Sama. Dan seterusnya, kawasan larangan merokok. Ha, ini saya tahu. Yeah, yang mana satu? Ini sudah semestinya di sini. Okey, tak apa. Saya letakkan sendiri. Terima kasih, cikgu. Yeah. Okey, seterusnya, bahan mudah terbakar. Bahan mudah terbakar. Yang ini, cikgu. Sebab kalau bahan terbakar, kita nak padamkan kebakaran dengan ini. Salah. Alamak, salahlah pula. Okey, kalau simbol bahan terbakar, dia ada tanda-tanda api telah menandakan benda itu terbakar, kan? Okey, so inilah bahan mudah terbakar. Dan seterusnya, agak-agak yang di sana? Kalau itu mudah terbakar, inilah alat untuk memadam kebakaran itu. Ya, betul. Okey, terima kasih. Terima kasih, cikgu. Hmm. Okey, kalau tengok alat pemadam api, cikgu, dekat sebelah saya ni kan? Ya, betul. Alatnya. Di belakang Mira sendiri ada contoh alat pemadam api yang kita boleh gunakan semasa berlakunya kebakaran. Tapi kebakaran yang besar-besar tu jangan. Itu panggil yang lebih ariflah tentang itu. Kalau berlakunya kebakaran yang kecil, kita boleh aplikasi menggunakan alat pemadam api tersebut. Wah, okey. Itu dia, adik-adik. Jadi, lepas ni Cikgu Aisyah nak terangkan lebih banyak lagi mengenai langkah keselamatan ni. Jadi, kita berhenti berat dulu. Ya, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir, di DTV KPM. KPM Didik TV KPM. Kita di Mahir di Didik TV KPM masih lagi bersama dengan Amira, Cikgu Aisyah. Cikgu, kita nak fokuskan langkah keselamatan ni ataupun amalan keselamatan untuk murid-murid tahap 2 yang sedang menonton sekarang ni, cikgu. Tapi sebelum tekan cikgu, mungkin ada sedikit yang cikgu nak fokuskan hari ni, iaitu objektif pembelajaran ataupun standard pembelajaran. Apa yang objektif pembelajaran kita pada petang ni, cikgu? Okey, hari ini kita nak mengenali lebih mendalam tentang simbol-simbol keselamatan di dalam bengkel. Benda tu penting tau. Mira, sebab apa? Dalam bengkel ni kita tak tahu kan apa bahaya yang berlaku, kan? Betul. So, sebab tu kita wajib belajar tentang simbol-simbol ni sebelum kita lebih mahir dalam benda-benda dalam bengkel. Wah, okey. Saya minta izin cikgu nak alihkan sini sikit, ya. Dekat dengan saya sikit. Okey. Cikgu, tadi cikgu kata dekat dalam bengkel tu ada banyak sangat simbol-simbol untuk murid-murid faham terlebih dahulu, kan cikgu? Betul. Okey, kalau tak faham simbol itu yang boleh jadinya kemalangan macam saya tadi tu. Ya, betul. Okey. Okey, baik. Dan cikgu, kat sebelah ni ini ialah pelan laluan kecemasan. Ya, pelan laluan kecemasan. Okey, kalau Mira perasan, bila kita masuk bengkel di kawasan belakang bengkel, dia ada dah simbol utamakan keselamatan. Dia dah bagi warning awal-awal, siap-siap dah cakap kita kena sentiasa utamakan keselamatan. Sebab apa? Dalam bengkel ni ada benda-benda tajam, betul? Ada benda-benda yang berbahaya, kan, boleh mengakibatkan kemalangan. Disebabkan itulah simbol ini sangat dibesar-besarkan, diletak besar di belakang belakang bengkel. Okey. Alright. So sekarang
Kita nak buat, cikgu nak minta untuk Mira susunkan dulu, boleh? Boleh. Agak-agak simbol-simbol ni ada di mana? Simbol-simbol ni boleh, cikgu. Okey, ini saya beritahu dulu, ini ialah pintu. Pintu. Pintu dan sebelah ini ialah tingkap. Bahagian depan ini ialah papan putih, meja guru, meja murid. Dan belakang ni kawasan-kawasan lah untuk simpan-simpan barang-barang alatan ataupun letak perhiasan yang hasil kerja murid. Okey, boleh tolong saya? Boleh, cikgu. Agak-agak simbol tersebut berada di mana? Tempat berkumpul, tempat berkumpul. Ni tempat-tempat murid kan? Ya. Takkanlah berkumpul dalam makmal pula kan cikgu? Ya, betul. Sebab tempat berkumpul ni pastikan tempat yang selamat sekiranya berlaku apa-apa kecemasan. Oh, tempat berkumpul ni untuk kecemasan lah cikgu? Ya, betul. Baik. Kalau macam tu, kalau dah berlaku kecemasan, mesti dekat luar bengkel. Betul. Kita kena berkumpul dekat luar. Kalau saya... Saya dah sediakan kat sini, di tempat sini. Hijau. Saya letak di sini boleh, boleh cikgu? Boleh. Tampalkan di situ. Tampalkan di sini. Ya. Okey. Baik. Dan seterusnya, laluan kecemasan. Mira rasa kat mana yang patut letak tak papan tanda laluan kecemasan? Saya rasa dekat sini kot, cikgu. Ya, dekat pintu betul. Dekat sini. Ada dua laluan kecemasan. Boleh letakkan. Okey. Sebab kalau kita ada kecemasan, kita nak keluar mesti dekat pintu kan, cikgu? Betul. Takkan nak lompat tingkap kan, jangan. Okey. Alright, ini satu lagi. Sebab dia ada dua pintu. Baik, satu lagi saya letak di sini, cikgu. Okey, seterusnya. Okey. Ini saya selalunya dalam bengkel. Dalam bengkel kita ada tempat buang sampah lah kan? Okey, saya letakkan. Saya boleh tolong Mira letakkan. Mungkin di kawasan belakang ni adalah kawasan untuk kita buang sampah. Oh, ya, dekat mungkin belakang sini. Alright. Okey. Okey, seterusnya kalau agak-agak ini simbol apa ni? Tadi kita dah belajar. Ini simbol dilarang merokok. Ya, simbol ni selalu ada dekat banyak tempat betul, betul tak? Ya. Betul? Dan selalunya ada di mana? Selalunya ada di mana? Ini soalan cepu mas cikgu. Selalunya ada di sekolah, kan? Kalau dalam bengkel pula selalunya diletakkan di mana? Mesti di dalam bengkel. Di dalam bengkel dan di bahagian belakang ke hadapan bengkel? Di bahagian hadapan, cikgu. Ya, betul. Pandai Mira hari. Cikgu, kenapa letak dekat bahagian hadapan? Sebab apa? Sebab senang nanti bila murid sentiasa melihat di bahagian hadapan, murid akan nampak, okey, kawasan ni kawasan larangan merokok. Okey, dekat depan ni, cikgu. Tak kisah mana-mana je. Mana-mana pun boleh. Boleh saja. Boleh, tak ada masalah. Okey, seterusnya ialah ini alat pemadam. Alat pemadam api. Mira rasa ada di mana selalunya dia letakkan? Di belakang juga, cikgu. Ya ke? Nanya tak kisah. As long as tempat dia senang dicapai sekiranya berlaku kebakaran sama je. Okay? Kebakaran kecil lah, cikgu. Ya, okay, betul. Boleh. Saya letak di sini, okey? Saya perhatikan kat sini, cikgu. Ada warna merah, ada warna hijau. Berbeza ke, cikgu? Simbol yang berwarna merah dengan hijau. Betul. Okey. Setiap warna ni dia memainkan peranan yang penting tau. Dan memberitahu kita apa maksud dia. Contoh ya, warna yang merah ini ialah amaran ataupun larangan. Ataupun dia mewakili kepada hos pemadam api. Okey. Okey, kalau Mira perasan kan, pemadam api apa? Pemadam api betul hos yang bomba tu kan, air pilih bomba tu berwarna merah. Kalau loceng yang kalau berlakunya kebakaran berwarna merah. Itu melambangkan simbol tersebutlah dan lain satu simbol larangan, cannot. Okey. Okey, kalau warna hijau pula dia memberitahu kita maksud dia ialah benda yang tempat yang selamatlah. Benda yang selamat ataupun menuju ke tempat yang selamat. Okey. Okey, yang ni warna tadi kuning. Warna merah. Hijau. Kalau warna kuning pula? Okey. Saya letaklah, boleh? Boleh, silakan cikgu. Kalau saya letak mungkin di belakang, mungkin tempat-tempat masak kan? Tempat masak ke kan? Okey. Ini maksudnya apa cikgu? Kalau kuning ni bermaksud dia amaran ataupun waspada. Kalau nampak lambang ni kita kena sentiasa berwaspada, tempat ni bahaya. So kena sentiasa berhati-hati. Betul. Okey, cikgu, saya ada satu soalan. Dekat sini kita tengok simbol bulat, dekat sini simbol macam petak. Itu simbol tiga segi pula. Kenapa berbeza-beza bentuk simbol, cikgu? Bentuk simbol ni dia memainkan peranan pentinglah untuk dia nak bagi tahu kita. Tempat tersebut ada apa? Tempat tersebut apa? Sebenarnya simbol tu dia punya bulat tu tak
tak membawa maksud apa sangat pun. Cumanya nak bagi tahu setiap ada simbol ni, kenapa wujudnya simbol-simbol keselamatan ni adalah untuk memberitahu kita semua bahawa untuk sentiasa berjaga-jaga. Daripada nak berjaga-jaga untuk elaklah berlaku kemalangan yang benda-benda yang tak diingini berlaku. Ya, okey. Dan saya yakin simbol-simbol ni pun mesti orang kena mudah melihat dia, mudah nampak. Betul. Kan? Sebab tu dia menggunakan warna-warna yang terang. Menarik dan terang. Okey. Okey, ini yang last. Yang tadi lincin-lincin mungkin saya tengah mop dan saya letakkan dekat dengan sinki lah sebab dia dekat dengan air kan. Okey, saya letakkan di sini. Alright. Okey, boleh? Okey. Okey, okey. So saya nak bagi satu situasi. Boleh? Boleh, cikgu. Okey. Kalaulah berlaku tengah-tengah mungkin tengah murid tengah ada amali memasak ke apa ke kan dan tiba-tiba berlaku kebakaran. Apa langkah-langkah yang perlu dibuat? Langkah yang murid perlu buat kalau ada kebakaran? Ya. Kalau ambil air kita padam tak boleh cikgu? Kena tak boleh. Kena. Habis apa yang cara yang terbaik ni cikgu? Okey, yang pertama sekali sekiranya berlaku kebakaran, murid perlu bagi tahu cikgu. Kena itu yang pertama sekali bagi tahu guru. Okay. Cikgu mungkin cikgu berlaku kebakaran di belakang tapi cikgu berada di hadapan, kan? So bagi tahu cikgu ada kebakaran. Okay, so cikgu pula akan main peranan meminta murid untuk pergi mana? Untuk keluar. Ya, dia melalui laluan mana? Melalui pintu cikgu, laluan kecemasan. Ya, betul. Dan seterusnya berkumpul di mana Mira? Berkumpul di tempat berkumpul. Ya, betul. Dan seterusnya cikgu yang akan main peranan untuk padamkan kebakaran tersebut. Sekiranya kebakaran tersebut kebakaran yang kecil, cikgu bolehlah kita aplikasikan guna pakai alat pemadam api. Ya, okey. Tapi kan cikgu, saya ada satu soalan. Ya. Macam mana nak pastikan murid-murid patuh kepada amalan keselamatan ni cikgu? Kita sebagai cikgu ni kena sentiasa memperingati. Cikgu kena sentiasa memperingati. Okey, ingat patuh arahan yang ditetapkan, yang ditunjukkan di setiap dinding-dinding tu agar murid sentiasa berhati-hati dan berwaspada. Ya, tapi kan cikgu ada setengah murid-murid yang dia suka explore cikgu, suka teroka. Betul. Dah kata dah ini bahan mudah terbakar tapi suka nak datang dekat, nak tengok apa bahan-bahan tu kan. Ya, tapi macam mana cikgu kalau kita sebagai murid, contoh saya sebagai murid, saya tak patuh kepada langkah keselamatan tu, apa yang boleh jadi kepada saya cikgu? Ya, benda tersebut boleh membawa kepada berlakunya kemalangan. Ataupun murid tu dia suka main tu boleh berlaku melecur kulit dia. Sebab itulah kita nak elakkan berlakunya kemalangan, kena nak tak nak patuhi simbol dan simbol dan tanda keselamatan. Gitu satu. Okey. Dengar tu adik-adik yang sedang menonton sekarang, semua simbol ni mainkan peranan, bukan sahaja-sahaja suka letak kan cikgu. Dia tak ada sahaja-sahaja letaknya. Dan yang macam cikgu dah terangkanlah, setiap satu simbol-simbol ni ini pastinya kalau kita masuk mama sekolah mudah kita nampak semua simbol-simbol ni kan. Betul. Cikgu? Boleh ke kalau nak minta Cikgu Aisyah untuk ulang semula masuk setiap simbol ni dan cara untuk kita patuhi dia. Mungkin? Okey. So kita tengok pada simbol yang pertama, jagalah kebersihan. Macam biasa kat semua tempat pun kita kena sentiasa jaga kebersihan, nampak sampah ambil kutip. Okey. Kalau di dalam bengkel pula, selepas projek kan kadang-kadang murid buat projek kayu ataupun memasak ke apa, kita kena sentiasa jagalah kebersihan, jaga kebersihan peralatan, kebersihan bengkel agar bengkel tu sentiasa kemas dan selamat. Seterusnya, seterusnya cikgu? Seterusnya, laluan kecemasan. Okey, laluan kecemasan ni sekiranya berlaku apa-apa perkara yang tak diingini berlaku, contohnya kebakaran tadi kan. Okey, murid-murid perlulah menggunakan laluan kecemasan yang ditetapkan. Jangan main keluar ikut tingkap je, tak boleh. Bahaya. Yang itu lagi menambahkan bahaya lagi. Okey, seterusnya awas lantai lincin tadi. Tadi Mira dah jadi dia kan. Okey, sentiasa peka dengan apa yang simbol yang dia ada kat situ sebab apa, untuk mengelakkan berlaku jatuh. Betul. Tadi okey, seterusnya alat ni mudah terbakar. Okey, kalau boleh elakkan murid
berada di sini dan murid pun bila berada di sini kena di bawah pemantauan guru. Okey. Okay. Seterusnya cikgu, kita ada alat pemadam api, betul yeah, cikgu? Betul. Dan juga simbol larangan merokok. Ya. Yeah. Dilarang merokoklah, tapi selalunya di sekolah tak ada masalahlah yeah. benda ni kan, tapi cuma peringatan. Betul semua. Tu. Cikgu, tadi kan cikgu bila saya tengok ni, cikgu kata alat untuk pemadam api yeah. kalau berlaku kebakaran kecil yeah. cikgu, andai katalah kalau betul-betul terjadi tu cikgu. Macam mana cikgu cara untuk kita gunakan alat pemadam api ni cikgu? Dia nak belajar ke? Ha. Boleh. Boleh. Jom cikgu. Jom. Kita ke sana. Mari. Okey. Sila cikgu. Alright, boleh. Okey. Cikgu Aisyah nak tunjukkan cara-cara adik-adik kalau berlaku kebakaran kecil. Sedikit simulasi cikgu, macam mana cikgu Aisyah? Okey, sekiranya berlaku kecemasan tadi, okey, yang pastikan gurulah yang buat ni, okey. Alright, kat sini ada alat pemadam api. Alat pemadam api. Seterusnya, nampak kan ada bahagian ni? Okey, bahagian picture depan ni kita hulurkan ataupun kita alihkan bahagian ini kepada tempat terbakar tersebut. Okey. Okey. Di atas ni ada picu dia. Okey. Cabut dia benda ni. Okey. Kita jauhkan diri sikit dan kita boleh tekan gitu. Ha. Dan nanti alat ni abu-abu dalam ni akan keluar dan memadamkan kebakaran tersebut. Yes. Okey. Kepada murid-murid di rumah yang mungkin tak tahu di dalam ni apa, dalam ni bukan air ya. Kan? Yeah, murid-murid bukan air. Dalam ni, dalam ni apa cikgu? Dalam ni ada serbuk-serbuk lah yang macam-macam. Dia ada kat sini. Boleh tengok kat sini dan setiap alat pemadam api ni dia berbeza-beza dan kita boleh tengok balik dia punya fungsi-fungsi alat pemadam api yang berbeza tu buat kita boleh tengok balik ni di sepiat dia yang telah dinyatakan di situ lah cikgu. Dinyatakan ya. Okey. Yang saya tahu cikgu antaranya kalau ada debu kan dalamnya ada ya, debu. Ya, ada debu. Okay. Dan lain-lain lagi lah. Bergantunglah kepada apa jenis kebakaran di mana. Dan selalu cikgu kalau selain daripada sekolah, kita pun ada nampak juga alat pemadam api ni macam contoh di stesen minyak. Sebenarnya cikgu, alat pemadam api ni ada di mana-mana tempat pun sebenarnya. Oh. Sebab apa? Sebab kita tak tahu jangkaan berlakunya kebakaran tu kat di mana. Kan? So sebab itulah benda ni sangat penting lebih-lebih lagi dalam sebuah bangunan ataupun tempatlah tempat-tempat yang umumlah. Sebab apa? Sekiranya berlaku kita ada backup. Kita ada backup, boleh kita kita padamkan kebakaran dulu sebelumlah. Kalau kebakaran kecil tu tak perlulah sampai nak panggil bomba betul, kan betul tak? Betul. Sebab kadang-kadang benda kecil je yang terbakar, betul? Tapi kalau lah kebakaran yang besar itu, kita kena panggil pihak yang berkaitan. Dan sedikit tips cikgu, kalau tak silap saya, kalau berlaku sedikit kebakaran, contoh dekat tempat kita nak memasak ke apa, kita jangan jirus dengan air kan cikgu? Betul. Nanti api tu lebih marak, lebih betul. Besar. Kita letak kain yang lembab kan cikgu? Betul, letak kain yang lembab dan nanti kita akan handle tu. Betul. Okey cikgu, dan cikgu pun untuk ada yang sedang menonton, cikgu pun dah terangkan tadi antara simbol-simbol langkah keselamatan yang adik-adik kena patuhi terutama sekali apabila berada di dalam bengkel. Selepas ini cikgu Aisyah nak terangkan lebih banyak lagi. Antaranya cikgu dah terangkan dah ni. Cara penggunaan alat pemadam api tak semua orang tahu, tapi tak apa, kita boleh belajar. Senang saja sebenarnya. Perempuan pun boleh juga buat kan. Dan lebih baik kalau alat ini pun ada di rumah masing-masing. Ya, tapi saya nak pesankan satu, jangan buat main-main ya alat ini. Ini kadang-kadang ada kalau ada murid kan. Dia saja-saja nak tahu kan sebab murid ni dia suka meneroka. Betul. Dia nampak benda ni menarik kan, dia main-main gerbok, dia pergi tekan benda ni. So jangan main-main, dah gunakan benda ni bila diperlukan sahaja. Betul tu cikgu. Okey, cikgu. Cikgu, dengar tak? Apa tu? Krik! Kebakaran cikgu, kebakaran. Cikgu, saya nak angkat ke? Pintu keluar. Kita nak angkat ke? Lari. Kita berhenti berat. Lari dulu cikgu. Lari dulu, sama. KPM Didik TV KPM.
bersepahnya lah macam-macam ni. Mira nak kemas lah, letak dalam bekas ni. Benar. La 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 la. Ni apa ni? Letak je lah. La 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 la. Aduh! Eh, kenapa tu? Aduh! Eh, cikgu! Aduh, tangan awak terluka ke? Tangan saya berdarah dah, cikgu. Sebab itulah saya suruh berhati-hati tadi. Aduh, kenapa tu? Awak kenapa? Kena ni cikgu tajam. Aduh, tak apa tak apa, kita rawat. Jangan risau. Itu sikit je kan luka tu, okey? Boleh pakai plaster dulu. Sekiranya luka awak tu tak teruk ataupun luka yang kecil saja, kita boleh rawat menggunakan alatan-alatan yang ada dalam peti pertolongan cemaslah. Tapi kalau teruk, kita kena jumpa pegawai perubatan. Kena nak bawa pergi jumpa doktor. Tak nak cikgu, tak nanti nak. Nanti kena cucuk nanti. Aduh, tak nak cikgu. Okey, nak pakai ni dulu. Oh, saya kena pakai ni. Tak apa, saya pakai cikgu. Okay. Terima kasih cikgu. Saya kena balutlah ni. Hati-hati kan. Tau. Okey cikgu. Saya tak tahu pula dia tajam. Saya main letak je tadi kat situ. Sebenarnya ada cara nak menyimpan dengan betul, Mira. Ya, cikgu. Maksudnya cikgu, kalau saya main campur-campur je semua itu tak betul lah. Tak boleh. Dia ada cara dan cara susunan dan cara penyelenggaraan dia yang betul. Alamak, tak pasal-pasal. Luka jari saya, cikgu. Awak. Tapi tak apalah, sebab tadi cikgu kata ada cara yang betul nak susun, cikgu. Yeah. Mungkin cikgu boleh tunjukkan macam mana cara yang sebenarnya, cikgu. Ya, sekarang kita nak masuk kepada amalan keselamatan bengkel. Macam mana kita nak mengamalkan amalan keselamatan bengkel. Dia ada dua benda, Mira. Yang pertama sekali ialah susun atur dan kebersihan. Okey. Apa yang Mira faham tentang susun atur dan kebersihan? Dia berkaitan dengan bengkel lah, Mira. Maksudnya bengkel tu kena bersihlah kan cikgu? Betul. Kerusi-kerusi, meja-meja kan sentiasa kena bersihkan. Selepas kita buat projek, kita kena bersihkan. Susun atur, susun balik meja-meja tersebut di tempat yang betul. Okey. Alright. Contohnya sekarang kita nak menyusun. Okey, yang kedua lupa pula. Yang kedua pula, poin yang kedua. Okey, yang poin yang kedua ialah penyimpanan dan penyelenggaraan. Yang tadi kita dah susun atur dan kebersihan kan. Pastikan kita punya bengkel dan alatan ni pastikan kena bersih. Lepas Mira guna, Mira kena bersihkan. Macam tu juga macam kita guna benda lain kan. Lepas kita guna, macam kita basuh pinggan, lepas guna pinggan kita basuhkan. Begitu juga dengan alatan peralatan bengkel. So contoh kita nak nak menyimpan ni, okey. Cikgu nak tunjukkan cara-cara kita nak menyimpan dengan betul lah, okey. Okey, sekiranya benda-benda yang tajam kan di hadapan, misalnya pisau ke ataupun ni roda surih, okey. Kita kena simpankan dia ke dalam. Oh, macam tu. Patutlah. Tadi saya letak dekat atas, cikgu. Kita kena letak dekat dalam. Dan bila roda surih, kena geng dengan roda surih je. Janganlah pergi campur. Ini salah ni, Mira. Ini salah. Cara penyimpanan yang salah. Cannot. Okay. Alright. So, agak-agak macam mana kita nak simpan dia dengan betul, Mira? Kalau simpan dengan betul, kita kena kelaskan dia lah, cikgu. Betul, kita kena kelaskan dia. Ikut kumpulan dia. Kalau benang, benang. Kalau roda surih, roda surih. Boleh Mira tolong cikgu kelaskan dia? Saya kena berhati-hati, cikgu. Takut luka lagi jari saya. Ya, betul. Okey, saya angkat satu. Lepas tu cikgu kata, terbalikkan dia. Ya. Masukkan benda tu ke dalam. Masukkan ke dalam macam ni. Okey. Yang kedua pun sama, masukkan ke dalam. Betul. Okey, betul tak cikgu? Ya, betul. Okey, sebab apa nampak tak? Bila kita nak simpan, kemudian bila kita ambil ni contoh saya simpan kan. Bila kita nak ambil bahan kita, okey kita buka dan kita boleh pegang di hujung dia. Tak adalah nak pegang kat tempat yang tajam yang boleh menyebabkan luka. Sebab tu kita kena sentiasa berhati-hati. Okey, yang kedua. Yang kedua ialah tadi kita susun atur kan? Betul. Cara penyimpanan dan penyelenggaraan. Tadi sekiranya ada alatan yang rosak, Mira. Contohnya kalau ada alatan yang rosak, Mira rasa apa yang perlu buat? Simpan juga ke? Kalau ada yang rosak, kita buang je lah, cikgu. Sekiranya betul tu betul. Tapi kalau alatan rosak tu yang boleh kita repair atau perbaiki, kita boleh guna contohnya pisau lah kan? Okey. Pisau kan? Pisau, okey. Tak payah bukan babi lah kan. Contoh, pisau berkarat kan, betul? Betul. Takkan nak buang pisau ni? Membazir namanya tu kan, okey? Okey. Kalau ni kita boleh tukar dia punya bilah pisau tu. Okey. So, kemudian macam biasa tadi,
nak simpan dia, kita simpan, terbalikkan dia ke dalam dan kita dah boleh simpan. Oh, maksudnya cikgu, pisau ni kita boleh selenggarakan dia lah cikgu. Ya, betul. Tapi kan cikgu, apa kepentingannya untuk kita menyelenggara alat di dalam makmal? Sebab apa? Kalau contohlah kalau kita tak kita tak selenggara, nanti orang lain pula nak guna benda tu, mungkin menyebabkan cepat rosak benda tu. Okay. Kan contohnya saya sekali lagi saya bagi contoh guntinglah, guntinglah mudah kan Mira kan. Okey, selepas gunting murid gunting dia tak lap. Dia tak lap, mungkin ada sisa-sisa minyak di situ, ada sisa-sisa pemadam ke ataupun salotip ke kan di situ. Bila tak dia tak selenggarakan dengan betul, nanti bila murid yang lain nak guna, dia jadi masalah lah. Murid lain tu ada kesukaran untuk menggunakan alatan tersebut. Ya, jadi itu antara kepentinganlah cikgu dalam menyelenggara alatan. Ya, betul. Baik. Baik cikgu, ini untuk kita menyelenggara peralatan dan juga kepentingan dia yang cikgu dah terangkan tadi cikgu. Dan cara penyimpanan pula, selain daripada macam cikgu kata kita kelaskan dia, ada tak cara yang lain seperti kita simpan dia di tempat yang mudah untuk dicapai ataupun diambil? Betul. Okey, macam contohnya alatan yang berbahaya Mira, kalau ada alatan yang berbahaya kita kena simpan jauh daripada murid lah, ataupun di tempat-tempat yang berkunci lah, rak berkunci ataupun tempat-tempat yang selamat lah kan, yang susah dicapai oleh murid. Dan alatan-alatan tersebut kita kena simpan dengan cara yang betul dan baik. Contohnya kan, okey, kita tengok dalam ni saya susun atur barang-barang yang tersebut, okey. Okey. Okey, kita kena ikut geng Mira. Kalau geng dia geng jahitan. Okey, kalau geng jahitan, kita masukkan dia ke dalam geng jahitan. Okey, kita sekalikan. Geng jahitan, okey. Senanglah nanti murid nak tahu kan. Okay. Jangan geng jahitan kita letak sekali dengan screwdriver, paku, ya, tak semua boleh. Kan? Kalau yang geng paku ataupun yang lebih kepada barang-barangan mekanikal ni, kita kena letak di tempat yang lain. Betul. Oh, macam tu. Okey, ini caranya. Cikgu. Okay, ini cara yang terbaiklah cikgu kalau kita nak menyimpan barang kan. Ya, betul. Kalau daripada segi penyelenggaraan barang pula cikgu, adakah teknik yang bagus ataupun yang mudah kalau ada bahan yang rosak, kita nak selenggara dia supaya kita tak buang? Okey, kalau dia ada, sebabkan ada bahan yang boleh diguna semula, macam contohnya tali pisau kan, tapi ada bahan yang sekiranya rosak kita terpaksalah buang dia. Kita kena letak asingkan dia. Kalau barang yang boleh guna kita asingkan satu tempat, dan barang yang tak boleh guna kita asingkan kepada satu tempat kan. Sebenarnya yang mana boleh guna kita boleh simpan, yang mana yang tak boleh guna kita kena pupuskan, lupuskan, sebab agar benda tu bahaya tau kalau kita guna balik. Sebab tu kita kena lupuskan. Dan tadi kan cikgu kan banyak kali cikgu titik beratkan, ini adik-adik cikgu titik beratkan untuk sentiasa jaga kebersihan bengkel, jaga kebersihan peralatan. Dah guna kena bersihkan, kena simpan elok-elok. Simpan, bersihkan. Susun atur tu dengan betul. Okey, apa kepentingannya cikgu? Kalau saya contohlah, saya dah duduk dekat makmal kan, saya dah buat kerja. Lepas tu saya, biarlah saya nak balik. Saya tak kemas, saya tak bersihkan tempat saya buat kerja tu cikgu. Ya, itu akan menyebabkan berlakunya kemalangan yang kita tak tahu mungkin. Kan? Contohnya awak tertinggal jarum ke atas meja kan. Malah nak kemas jarum jahitan atas meja, tiba-tiba kawan yang lain masuk pula. Kawan lain masuk, tiba-tiba dia orang tengah tulis-tulis kat meja, tak perasan ada jarum, kepak terkena jarum. Benda tu boleh mengakibatkan kemalangan. Betul? Benda kalau boleh, kemalangan di dalam bengkel ni kita sangat-sangat nak elakkan. Dan itu antara kesanlah cikgu kan, kalau kita sebagai murid mengabaikan kepentingan dalam menjaga keselamatan di bengkel. Okey cikgu, tadi pun cikgu dah terangkan tentang penyusunan barang, bagaimana kalau ada kecemasan, rawat dengan apa cikgu? Kita kena rawat kalau ada kecemasan, sekiranya berlakunya kecemasan, kecederaan. Okey, kalau macam tadi saya cakap, kalau luka tu luka yang kecil, kita boleh rawat menggunakan peti pertolongan cemas. Ada barang-barang dalam ni yang kita boleh gunakan. Okey, sekiranya luka tersebut luka yang dalam, kita kenalah berjumpa dengan pegawai perubatan yang lebih mahir dan profesional tentang perkara tersebut. Sebab apa? Kalau kita nak rawat juga mungkin akan berlaku benda yang lebih di luar jangkaan kan. Mungkin luka tu lebih takut nanti lebih teruk. Sebab itulah. Itulah kalau luka kecil kita boleh rawat sendiri. Kalau luka besar kena jumpa pegawai perubatan. Kalau yang ini kan cikgu, peralatan ni ada ke di bengkel cikgu? Ada, setiap bengkel wajib ada. Sebab apa? Sebab benda ni pentinglah, sebab kat bengkel nilah nak
kemalangan berlaku ni sebenarnya kat bengkel lah orang kita selalu berlaku kemalangan kan. Hmm. Ha, murid terjatuh ke ataupun terluka terkena alatan bengkel ke kan. Ha, sebab itulah benda ni wajib ada di setiap bengkel. Baik. Okey, ingat murid-murid nanti kalau dah berada di bengkel, kalau anda katalah berlaku sedikit kecederaan ringan, maklumkan kepada guru. Ha, jangan takut, maklumkan. Ya, maklumkan. Guru akan bantu untuk merawat. Okey, untuk kecederaan yang ringan kan cikgu. Hmm, kalau betul. Yang teruk cikgu akan bawalah kepada yang lebih profesional. Okey cikgu, tadi cikgu dah menerangkan daripada segi penyimpanan barangan. Mungkin cikgu boleh ulang semula cara yang tepat, cara yang terbaik daripada segi penyimpanan, bagaimana mungkin ada langkah-langkah bermula dengan lap dulu ke, susu dulu ke, okay. Basuh ke. Ha, okey, contoh kita buat keluar satulah ya kamera. Okey, kita buat keluar satu. Okey. Contohlah kamera guna satu. Saya guna satu. Okey, saya bagi satu kainlah, kain mengelap untuk Mira. Terima kasih cikgu. Okey, so selepas penggunaan, contoh lepas kita dah buat projek, kita lap dulu sebab takut ada minyak-minyak kan. Ha, mungkin apa tu terkena air ke kan. Ha, kita lap dulu, kemudian bila kita dah pastikan alatan tersebut tak ada kerosakan, ha, kita simpan. Ha, oh, macam tu. Lap dulu ya. Ya, lap dulu. Maksudnya setiap satu peralatan tu kita kena buatlah. Ah, pastikanlah kalau alatan yang tak guna tak payah lap. Ha, yang guna kita kena lap. Wah, okey. Okey, seterusnya cikgu, ini untuk bahan mekanikal macam ni contohnya. Okey, seterusnya kalau daripada peralatan yang lain pula. Kalau peralatan yang lain pula, okey, ni contohnya apa ni? Ini apa dia? Ini apa dia ni? Apa ni? Ini kalau nak menjahit kena ada ni kapur. Ya, kapur jahit tangan. Okey, kalau kapur ni ah. Pastikanlah kalau kapur-kapur yang dah digunakan tu, yang dah kecil-kecil tu tak payahlah nak simpan balik kan. Okey. Kita ni je. Kita simpan yang mana yang boleh digunakan. Yang mana yang dah bersisa-sisa kecil tu kita dah boleh buang. Ini yang Amira tunjukkan kepada murid di rumah, anda kata yang tak pernah tengok pun. Kapur macam mana? Ini rupa kapur jahit tangan. Kapur jahit. Oh, kalau yang dah kecil-kecil tu kita boleh buang lah. Ya, yang kecil tu boleh buang. Yang mana yang tak boleh guna tu kita buanglah. Okey, baik. Seterusnya cikgu, kita ada kapur. Seterusnya. Okey, saya nak bagi situasi boleh tak, Kak boleh. Mira? Okey, sekiranya berlaku ada kawan kita terkena renjatan elektrik. Okey. Boleh tak apa yang kita kena buat? Kalau kawan terkena elektrik ni? Tak, anak murid lah, anak murid kan terkena elektrik. Kena elektrik ni, kena elektrik ni. Yeah. Elektrik. Ya. Yeah. Saya tarik dia cikgu boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Sebab apa? Nanti kalau Amir tarik benda tu, nanti elektrik tu dengan saya. Sekali kena dia. Okey. Okey. Jadi cara yang terbaiknya macam mana cikgu? Cara yang terbaik kita kena cari peralatan ataupun benda-benda yang tak boleh connect dengan elektrik. Okey, kemudian kita tarik dia ataupun letakkan benda tersebut dan kita tarik dia. Wah. Seterusnya bawalah murid tersebut berjumpa dengan pakar perubatan. Bahan ataupun barang apa agak-agaknya tu kan kalau dekat makmal. Kalau dekat makmal, kalau selalunya untuk murid lelaki kan, untuk murid lelaki dia mudah tahu sebab dia ada tali pinggang. Tali pinggang tu dia boleh gunakan untuk menjadi tempat untuk tarik kawan dia itulah. Okey. Ya. Yeah. Okay, itu tali pinggang. Kalau saya nampak penyapu cikgu dekat makmal, saya tarik guna penyapu. Boleh sebab boleh? Dia bukan penyapu tak boleh bersambung dengan elektrik. Betul. Boleh. Itu antara bahan-bahan yang kita boleh bantulah kawan kita kalau berlakunya renjatan elektrik. Okey cikgu, kita berhenti break seketika cikgu. Boleh. Takut pula kan cakap pasal elektrik ni. Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini hanya di Mahir di DTV KPM. KPM. Didik TV KPM. Kita di Mahir di Didik TV KPM, kita sudah berada di segmen yang terakhir. Cikgu Aisyah, kita dah segmen terakhir cikgu. Saya nampak dekat sebelah ni ada punca dan juga kesan.
Ya, okey, untuk segmen ni saya nak tanya, sekiranya kita tidak mematuhi peraturan bengkel ataupun tak mematuhi tanda keselamatan bengkel, apakah yang akan berlaku? Dan puncanya saya dah sertakan dan saya nak suruh Mira teka dulu. Baru kita bagi tengok dia punya yang betul. Jawapan dia betul ke tak? Okey, untuk yang pertama, masuk bengkel tanpa kebenaran guru. Mira rasa apa kesan-kesan dia? Kesan dia masuk bengkel tak bagi tahu cikgu ni tanpa kebenaran. Saya rasa kena denda cikgu bila cikgu dapat tahu. Tak bagi tahu pun masuk bengkel. Itu kesan yang satu. Kesan dalam bengkel tu, Mira. Kesan dalam bengkel mungkin murid kalau berlaku apa-apa takut murid cedera. Betul. Itu adalah satu-satu kesan. Jom kita tengok kesan yang antara kesan yang tu betul juga. Tapi yang ini boleh berlaku kecederaan yang tadi yang Mira cakap kan, atau kehilangan barang semasa ketiadaan guru. Berlaku kecederaan inilah macam contohnya guru tiada kan, budak-budak main, murid-murid main main apa-apa peralatan tajam kan, sebab murid suka meneroka, dia nak tahu sesuatu benda dia main pegang dia. Tapi bila berlaku kecederaan, inilah kesan dia. Bila masuk tanpa beritahu cikgu ataupun tanpa kebenaran guru, berlaku kecederaan ataupun kehilangan barang semasa ketiadaan guru. So mungkin ada barang-barang yang menarik mungkin juga dalam bengkel ni, banyak-banyak benda yang kadang-kadang tak diorang jarang jumpa. Okey. So mungkin akan berlakunya kehilangan barang semasa ketiadaan guru. Ataupun barang pecah ke? Betul. Yang kita tak tahu kan. Itu kesan. Dia banyak kesan. Ini contoh lah. Okey. Alright. Seterusnya, membawa beg masuk ke dalam bengkel. Membawa beg pun tak boleh ke? Pernah ke? Mira pernah masuk bengkel? Bawa beg ke? Saya rasa macam pernah tapi saya letak dekat bawah. Tak boleh. Mira beritahu tak kesan? Mira rasa apa kesan ni kalau kita membawa beg masuk ke dalam bengkel? Mungkin kalau kita ada beg dekat dalam bengkel, beg kita kan besar, penuh dengan buku kat dalam. Takut kita tertolak beg kita, jatuh peralatan. Boleh ke cikgu? Betul juga tu. Itu pun antara salah satu kesan. Tapi juga kita tengok kesan dia. Alright. Ruang kerja akan menjadi sempit dan menghalang laluan. Kalau kita seorang bawa masuk beg, tak apalah Mira kan. Ini murid ramai kan. Kalau dah berpuluh-puluh beg dah kat situ, dia boleh menghalang laluan dan ruang kerja. So macam ruang kerja kita akan jadi sempit lah. Ada nak letak beg atas meja lah. So bila nak buat projek, kita tak bebas nak buat tu. Seterusnya kita tengok kepada tidak membuka pintu dan tingkap bengkel. Apa agak-agak kesannya? Kesan kalau tak buka pintu dan tingkap, mungkin daripada segi pencahayaan dan juga pengudaraan, cikgu? Betul. Betul. Kalau kita selesa ke kalau rumah kita tak buka tingkap, Mira? Tak selesa, cikgu. Kita nak juga kan ada pencahayaan dan udara. Betul. Begitu juga dengan bengkel, Mira. Sebab bengkel ni kita buat banyak-banyak. Bengkel ni kita sinonimnya sebab bengkel ni selalu berhabuk kan. Sebab kerja-kerja kayu apa semua tu kan. Sebab tu kita perlukan pengudaraan yang baik untuk udara tu masuk dengan kita selesa nak buat kerja. So kita tengok kesan dia, tiada pengudaraan yang baik dan pencahayaan tidak cukup. So mungkin bengkel tu akan jadi malap kan. So kita tak bestlah nak buat kerja dalam keadaan yang baik. Betul. Maksudnya cikgu, kalau kita dalam bengkel tu, kita kena buka tingkap, buka pintu, lampu pun kita kena buka jugalah. Ya, masuk je bengkel lepas dapat kebenaran guru, masuk bengkel terus buka lampu, buka kipas. Sekiranya siang dan bengkel tersebut dapat pencahayaan yang cukup, tak perlulah buka kan, kita jangan membazir pula. Tapi sekiranya tak mendapat pencahayaan yang cukup, kita kenalah buka lampu kan. Masuk bengkel, buka lampu, buka kipas dan buka tingkap terus. Balik keluar bengkel, tutup balik tingkap. Tutup balik. Nanti tinggal bengkel tu habuk luar pula masuk. Okey, betul. Seterusnya, cikgu. Okey, seterusnya, menggunakan bahan tanpa berhemah. Agak-agak apa yang kesan kalau kita guna bahan tanpa berhemah? Kesannya sudah semestinya akan berlaku pembaziran, cikgu. Betul. Jom, macam sama je jawapan Mira ni. Betul. Saya tak tengok, cikgu. Betul. Macam kita lah banyak keluarkan duit, berlakunya pembaziran. Betul. So macam tu juga bahan-bahan ataupun bahan-bahan ataupun alatan yang berada di bengkel RBT. Kalau guna hot glue gun lah, saya bagi contoh kan. Murid ni kan dia main tekan je kan, tanpa dia sedar kan, dia dah
macam benda yang dia buat tu tak membawa apa-apa kepentingan pada dia. Ha, dia mainkan benda tu, benda tu boleh berlakunya pembaziran. Betul. Ha. Cikgu, bila cikgu sebut tentang hot glue gun ni kan cikgu, lagi satu, kalau tak guna, tutuplah plak tu. Kalau betul, tak melelegam tu. Tak ke membazir betul, tu. Betul, membazir. Ha, nanti kesian yang orang belakang nak guna pula dah tak ada dah alatan tersebut. Betul tu cikgu. Mm-hmm. Okey cikgu, mungkin di ruangan masa terakhir ni cikgu boleh kongsikan sedikit tips kepada murid-murid yang sedang menonton sekarang ni, cara untuk pastikan mereka patuh kepada amalan keselamatan terutama sekali di dalam bengkel. Silakan cikgu. Ya, kita kena mematuhi amalan keselamatan bengkel, kena patuh simbol-simbol yang kita dah belajar tadi kerana untuk mengelakkan diri kita berlaku kemalangan yang kita tak ingini. Okey, bukan di dalam bengkel saja, malahan di luar pun. Ha, kalau di dalam raya pun kita kena patuhi simbol-simbol dan tanda keselamatan juga peraturan. Ha, betul. Macam dalam bengkel ada peraturan bengkel dan simbol keselamatan, betul. Di luar juga kita banyak simbol-simbol yang kita boleh nampak dan kita perlu patuhi. Betul tu. Okay. Dan sebenarnya simbol-simbol ini dicipta, dihasilkan bukanlah untuk menyusahkan kita tetapi betul, untuk menjadikan kita lebih seorang yang lebih berdisiplin, mematuhi segala betul, syarat yang telah ditetapkan dan juga untuk menjaga keselamatan diri kita juga. Jadi nampak simbol tu, fahamkan maksud simbol tu dan patuh kepada simbol tu cikgu. Betul Mira. Baik, terima kasih banyak-banyak cikgu Aisyah. Terima kasih atas perkongsian untuk hari ini. Terima kasih kepada semua murid-murid yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Mahir Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.